Di Ipoh, Perak, pengusaha restoran turut giat membuat persiapan berdasarkan norma baharu perniagaan selepas kerajaan membenarkan sektor berkenaan menyambung semula operasi. Tinjauan mendapati ada pengusaha menyusun semula aturan meja dan kerusi selain membersihkan premis sebelum memulakan perniagaan Isnin ini. Keputusan kerajaan melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan PKP bersyarat memberi nafas baharu kepada perniagaan. Dengan itu, kami sebagai peniaga mengikuti saranan-saranan kerajaan, iaitu mengikut SOP-OCP yang ditetapkan oleh kerajaan bagi mencegah wabak COVID, iaitu kami sediakan hand sanitizer dan juga alat pemeriksa suhu badan kepada setiap pelanggan yang datang kedai kami. Kita perlu patuhi arahan SOP daripada federal atau daripada PBT berdekatan. Contohnya kami di sini, Majlis Pandai Raya akan mengeluarkan SOP-SOP untuk pengurus restoran dan juga tetamu yang perlu hadir ke restoran. Walaupun negeri Perak ini merupakan negeri zon hijau, tetapi kita sebagai rakyat negeri Perak, khususnya penduduk di kawasan-kawasan yang menyediakan makanan ini, mesti patuh dan akur dengan segala SOP-SOP yang ditetapkan oleh kerajaan. Perak menjadi negeri keempat berada di zon hijau sepenuhnya apabila keseluruhan daerah di negeri itu merekodkan sifar kes COVID-19.